伊斯兰党方面，不久前宣布退出伊斯兰党的瓜拉尼鲁斯区国会议员拿督莫哈默凯鲁丁，未来的政治动向备受关注。虽然目前还没有明确的计划，可是凯鲁丁强调绝对不会加入巫统。Saya tidak akan masuk UMNO. Saya kena tegaskan, saya tidak akan masuk UMNO. Tapi ada tak macam datangnya tawaran ke Datuk Seri Pakar? Biasalah, dalam keadaan begini, ramai orang datang. Macam-macam orang datang, memberikan pandangan, bertanya khabar. Tapi bagi saya, saya ada prinsip saya sendiri, insyaAllah. Dan nanti tunggulah apa yang saya akan umumkan nanti untuk kehadapan.凯鲁丁今天在选区和选民互动后透露，很多一党前同僚在他退党以后联络他，提出了各种的建议，包括重回一党怀抱，但他有自己的计划和原则，目前还没有做任何的决定。不过他强调，他对一党主席纳杜斯里哈迪阿旺没有任何怨言，两人的关系也依旧良好。